bersepadu cegah COVID-19 di daerah Kuala Kangsar dilaksana bagi memastikan SOP pencegahan pandemik berkenaan diperketat dan dipatuhi. Ketua Polis Daerah Kuala Kangsar, Assistant Commissioner Omar Bakhtiar Yaakob berkata, usaha berkenaan diambil bagi memastikan daerah tersebut kekal hijau. Langkah tersebut juga dilaksana bersama beberapa agensi berkaitan memandangkan kes positif di daerah berdekatan khususnya di Larut, Matang dan Selama mencatatkan peningkatan. Mestilah memperketatkan supaya dia sentiasa hijau lah di daerah Kuala Kangsar ini. Kerana kita dapati orang yang di kuarantin pun ada peningkatan, jadi kita nak elakkan perkara ini berlaku. Beliau berkata demikian dalam satu siaran media di Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Kangsar semalam.